Di seluruh dunia, kes baru dan kematian akibat kanser semakin meningkat setiap tahun. WHO melaporkan bagi tempoh 2 dekad, jumlah kes baru kanser telah bertambah dari 10 juta pada tahun 2000 kepada 19.3 juta pada tahun 2020, peningkatan sebanyak 93%. Dianggarkan satu dari 5 lelaki dan satu dari 6 wanita di dunia akan mengidap kanser. Kematian akibat kanser juga telah meningkat dari 7 juta pada tahun 2000 kepada 10 juta pada tahun 2020, peningkatan sebanyak 43%, dan menjadikan kanser sebagai penyebab kematian kedua tertinggi di dunia. Di Malaysia, Kementerian Kesihatan Malaysia melaporkan peningkatan kes kanser sebanyak 11% dalam tempoh 2012-2016 berbanding 103,507 bagi tempoh 2007-2011, peningkatan sebanyak 11%. Di Malaysia, dianggarkan 1 dari 10 lelaki dan 1 dari 9 wanita berkemungkinan akan mendapat penyakit ini. Kematian akibat kanser merupakan sebab utama kematian di hospital-hospital swasta, iaitu 35%, dan sebab kematian keempat di hospital KKM, iaitu hampir 12%. Kanser juga merupakan antara 10 sebab utama kemasukan ke hospital di kedua-dua hospital KKM dan juga hospital swasta. Penerbitan perangkaan sebab kematian Malaysia 2021 oleh Jabatan Perangkaan Malaysia menunjukkan pada tahun 2020, apabila jumlah semua kematian akibat kanser digabungkan, ia menyumbangkan sebanyak hampir 15% dari keseluruhan kematian, menjadikan kanser, as we know, sebagai penyebab kematian kedua penting selepas penyakit jantung ischemic heart disease. Tiga jenis kanser yang paling kerap berlaku di Malaysia dalam kalangan lelaki adalah kanser colorectal atau usus besar, kanser paru-paru dan kanser prostat. Dalam kalangan wanita pula adalah kanser payudara, diikuti dengan kanser colorectal dan kanser cervix. Kadar kelangsungan hidup relatif bagi pesakit kanser setelah 5 tahun mengidap kanser adalah 11% for lung cancer, 51% for colorectal cancer, 51%, 52% for cervical cancer, 67% for breast cancer, and 73% for prostate. Tahap kanser semasa, penyakit ini dikesan menyumbang kepada kadar kelangsungan hidup pesakit-pesakit kanser. This is always the message that we want to drive home, which is early detection. And as we try to close the gap, kita cuba mengurangkan jurang rawatan. Ini adalah sangat penting untuk kita mendapat kesedaran yang lebih tinggi di kalangan rakyat kita.